mungkin mengejutkan, mungkin ramai tak tahu, okay, dekat Jepun, okay, Kofun ni berfungsi sama seperti piramid, iaitu sebagai kubur maharaja. In fact, Kofun yang paling besar iaitu Kofun Mintoku mempunyai saiz lebih kurang piramid Giza, iaitu mempunyai saiz dua kali ganda piramid Giza, tetapi ketinggian dia 1/4 daripada piramid Giza di Mesir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni saya nak bercerita mengenai sesuatu yang kita panggil sebagai Kofun. Okay, kalau dekat Mesir, kita ada piramid. Okay, sesuatu yang kita panggil pada piramid. Okay, kalau tak, dekat Jepun ada juga sesuatu yang lebih kurang macam piramid tapi dipanggil sebagai Kofun. Okay, mungkin menunjukkan, mungkin ramai tak tahu, okay, dekat Jepun, okay, Kofun ni berfungsi sama seperti piramid, iaitu sebagai kubur maharaja. In fact, Kofun yang paling besar iaitu Kofun Mintoku mempunyai saiz lebih kurang piramid Giza, iaitu mempunyai saiz dua kali ganda piramid Giza, tetapi ketinggian dia 1/4 daripada piramid Giza di Mesir. Okay, Kofun ni sebenarnya berasal daripada perkataan Koinfun ataupun bermaksud kubur yang berbentuk lubang kunci, sebab bentuk Kofun tu sendiri seperti lubang kunci. Satu-satu Kofun ni memerlukan masa sehingga 15 tahun untuk disiapkan lah. Okay, dalam Kofun tu ada batu-batu, ada senjata dan tembikar ditanam di sekeliling Kofun tu lah. Okay, menariknya, kerajaan Jepun tak benarkan Kofun ni digali. Okay, in fact, nak masuk dalam Kofun ni pun memerlukan permit yang khas yang perlu kita apply dekat kerajaan Jepun lah, which is, it's very difficult from anyone to enter, even you tourist ke, memang sangat-sangat susah nak masuk. Okay, kerajaan Jepun biasanya bagi kita scan secara digital sahaja, okay, Kofun ni, sebab mereka nak preserve ataupun nak jagalah Kofun ni daripada rosak dan sebagainya. Okay, dekat Jepun sendiri terdapat lebih kurang 161,560 Kofun di seluruh Jepun, dan kebanyakan Kofun ni berada di Hyogo, iaitu sebanyak 16,577 Kofun. Okay, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Saya harap ia bermanfaat. Assalamualaikum.